Hi guys, welcome back to Tui Malaya. Aku Bob, tapi hari ni Zul tak ada dengan aku sebab aku dekat kampung. Tapi aku ditemani oleh adik aku, my lovely Hi. Sister. So, my lovely sister akan react dengan aku hari ni. So, aku akan perkenalkan lah band or music daripada Jepun, music daripada luar. So, basically adik suka dengar lagu daripada mana? Korea, because they have something yang macam choreography depa tu. Oh, dance lah. Yeah. Oh, dance. So, muzik Jepun ada yang dance, tapi hari ni abang takkan recommend yang dance lah. Kita akan dive into musical, which is dia orang play instrument sendiri. No? Okay. So, kita tengok lah adik suka ke tak. So, guys, so kalau ni korang boleh follow adik aku dekat Instagram. Nanti aku akan letak Instagram adik dekat link kat bawah. Nanti korang check lah dia punya Instagram, okay? Follow lah ramai-ramai, okay? So, kita first, hari ni kita akan react kepada Gacharic Spin. So, Gacharic Spin ni aku tak tahu sangat. Tapi, ramai orang recommend untuk aku dengar. So, aku akan dive into Gacharic Spin dengan adik hari ni, okay? Tajuk lagu dia, I Wish. Let's react. I wish I could stay the world. Cantik rambut dia. Nah. To harmony. Lama lama tak selamat. Dah lama aktif. Semua dia orang play instrumen sendiri. Tapi tak tahu genre apa, balad ke, pop ke, rock ke. Abang tak tahu lah, banyak dia pop. Lalu dengar daripada kalau kita K-pop. Tukar kan, tukar dia untuk K-pop. Hei, dia boleh scream ni. Don't play music. Instrument dengan menu yang menu. Tapi dia pun macam tu. Dia punya sinematografi cantik juga. Dia punya video tu. Dia pun. Oh, aku tak ada.
keempat genre dalam satu lagu. Mostly Jepun macam tu. Depa tak ada spesifik kan. Maksudnya depa buat lagi ikut ni. Ni ubah lagi. Ni kalau live tak tahu macam mana. Cantik. Gacharic Spin. Gacharic Spin. Cantik sinematografi dia. Tak. So tu yang pertama. Next. So pendapat tentang lagu tadi? I would rate 8 over 10. 8 over 10. Tu adalah lagu yang adik akan dengar tak? Akan cari tak? Ke macam sekali ni je dengar? Depends. Kalau macam behind. Tapi overall guys, Gacharic Spin tadi apa? I wish kan? For me, aku suka sebab aku memang suka experimental. Dia experimental dengan sound. Dia tak semestinya rock-rock sampai habis lah. Dia tak semestinya metal-metal. So guys, kalau suka reaction ni, kalau ada any suggestion, jangan lupa drop dekat komen bawah. Don't forget to like this video and subscribe to our channel, okay? Bye-bye. Kita jumpa dekat next video. Okay? Bye-bye.